搞不着这么热，今天其实爱喝不行多，哎，马太哥，马太哥。 喂，啊，路上人太多了，那是。 iPhone13来个着，来你来你，来你怎么跟来？啊，干什么事？来不了。现在只能出来这了。啊，电波不接，你那别接的。还有呢。 So itu na class nupi na nung dang dah. Macam mana sah sudah chef oidi oidi aje. Nupa kau yang orang dah bunyi. Ko? Yaning ko? Yaning deh. Ni ni semua pasal luang semua. Mungkin lagi pong bilik ni juga. Oh, kerana hari dah lagi lagi. Oh, si dah si dah mobile luar nampak pong bilik ni accessories. Lagi lagi itu na. Oh, si lagi kita lagi ni ni semua pasal kita kapsel lo. Aduga special thanks to Chanchilee Nongthombam, magi Instagram link tu soi description dah. Saya ramge. Aduga ni mes mobile ki install link tu soi description dah. Saya ramge.